Assalamualaikum Mak. Jadi sekarang ini kalau kita tengok yang dia sudah buka, orang saya maklumkan besi berani di sini tidak ada. Mesti ada magnet di sini untuk menapis ataupun menyedot serpihan-serpihan besi tadi. Jadi saya tengok magnet pun tiada. Kameramen jangan terlalu jauh. Fokus di sini dan flash. Kalau perlu di flash ada lampunya situ ya. Nih, tiada magnet di sini bulat nih. Mana magnet? Tidak ada. Nah, ini satu kelemahan yang mana kita kena cari magnet lagi. Saya tidak tahu di mana dia simpan nih magnetnya. Dia simpan kali jadi perhiasan ya. Itu yang pertama. Nah, yang kedua, kita tengok filternya. Kita ambil paling bawah dulu. Nah, filter saya tengok hitam. Nah, ini hitam. Mungkin gara-gara geseran tidak tahu lah betul ke diganti alam-alam. Hitam juga lah. Kameramen boleh nampak? Hitam sedikit. Oke. Yang kedua kita tengok dia punya oil pump paling atas. Oil pump kita tengok. Nih dia punya oil pump. Dia duduk ini macam. Duduk ini macam. Kita tengok kita sudah buka. Dan memang kotor lah. Nah, ini memang kotor. Kameramen fokus pada kotoran tadi. Kotor ah. Ini kotor. Dan ada cala sedikit di bagian oil pumpnya lah. Walaupun masih boleh pakai. Kalau kita nampak kita gosok. Nampak calar tu ah. Kameramen tengok flash dia. Nampak kah? Ini nampak ni calar ni ya. So oil pump boleh jadi faktor, salah satu faktor kenapa benda ini jadi masalah. Oil pump ni dia menyedot minyak dan menghantar minyak. Dia pump. Dia duduk ini macam lah. Dia duduk ini macam. Okey. Okey. Gitu. Jadi sekarang masalahnya kita cek oil pump ada makan sedikit. Step itu yang kedua kita sudah bahas. So kita akan masuk ke seterusnya ke bahagian yang apa namanya? Bagian dalaman dia. Kita tengok dia punya bagian reverse piston. Tiada juga koyak sebab kita tengok masuk reverse dia sentap. Sebab sentap salah satu adalah reverse piston. O-ring keras. Clutch reverse. Masalah ataupun dia punya O-ring ada berlaku pressure leak atau sebab dia keras. So kalau kita nampak tiada juga mungkin koyak. Coba kameramen fokus. Dia tidak boleh koyak di sini. Dan juga tidak boleh koyak di tengah. Saya tengok piston pun memang dia sudah ganti juga barangkali. Ya. Cuma yang herannya nanti kita tengok kenapa dia jadi begitu. Oke. Piston seal tiada juga koyak, tapi kenapa dia jadi apa nama dia jadi sentap. Oke, kita akan seterusnya beralih kepada direct drum. Oke, kita tengok direct drum. Kameramen fokus sini. Direct drum dia sudah ganti, betul? Oke, kameramen fokus sini, tengok alur-alur sini. Kasih dekat sikit kamera. Nih, nampak nih? Dia sudah ganti. Dia sudah ganti tapi masih calar. Yang dia ganti yang inilah. Tidak tahulah. Mungkin juga digantikan alam. Ini yang asal. Yang berkarat nih, jangan sini nampak boleh nambah. Tolong tutup dulu. Jadi sekarang nih kalau kita nampak berkarat, ini yang asal dia bilang lah. Ini asal dia berkarat ini. Karat ni yang ada nampak nih pun calar, ini pun calar. Kalau kita nampak, memang kita nampak ni dia ada calar di sini. Ini adalah bahagian forward drum dan juga reverse piston pun duduk di dalam. Satu drum ni dia ada reverse, dia ada forward. Kameramen ikut tengok lubang-lubang nih. Tengok lubang sini dengan sini. Jadi reverse. Oke, jadi lubang reverse ni kalau dia calar dia akan jadi sentap. Bukan semestinya reverse clutch ni, reverse piston. Ini pun kalau koyak sentap juga reverse-nya. Kalau ini koyak ataupun calar makan, dia pun akan jadi sentap. Jadi faktor dia makan ni satu gara-gara minyak tak jaga, yang kedua dia punya O-ring fiber. Ya, O-ring fiber yang ini. Ini oil pump, dia duduk ini macam. Dia duduk begini, dia pusing. Oke, bila adapter O-ring tu fiber O-ring ni makan atau tajam dia akan rosakkan direct drum. So di situ akan berlaku pressure leak. Yang kita tidak mau dalam gearbox ni berlaku pressure leak. So di dalam drum ini dia ada forward, dia ada reverse. Forward punya gear depan lah. So dia ada dua lubang, lubang atas ni forward, bawah ni adalah reverse. Ya. Jadi kita mesti mau paham. Oke, selesai. Ini kita simpan dulu yang dia sudah tukar. Oke, direct drum kita sudah tengok. Ya. Kalau oil pumpnya kita tengok sini macam oil pump yang asal ni lagi bagus. Coba kita tengok. Ini dia sudah tukar. Dia tengok ni oil pump ni masih okey lagi kalau saya nampak. Tidak berapa calar. Kalau kita compare dengan yang dia punya ni dia ada calar sikit. Tuh, ini ada halus sikit Dia ada calar ni. Halus sikit daripada yang tadi tu lagi makan tadi. Betul? Kita tengok Yang dia ganti tidak tahulah. Tapi kalau tengok ni memang dia beli second tidak tahulah. Kita tengok. Ayo, kita tengok compare. Ini yang dia tukar lah. Tu nampak calar sikit. Betul ini? Kita tengok. Kameramen kena main peranan dia punya lighting. Kadang-kadang tidak berapa nampak kalau dalam kamera. Ini kita nampak calar dia sikit. Betul? Nah. Oke, nah. Nampak? Nampak ya? Nampak calar kah? Kau begini cantik. Nampak ya? Kita nampak sini. Oil pumpnya. Alright. Ini.
Oh, ini asal dia. Nah, ini yang ini oil pump yang asal. Asal ini maksudnya yang dia punya lah, yang asal. Oke, kita nampak. Nah, nih. Dia ada calar halus tapi tidak sedalam yang tadi lah. Oil pump dia tidak ada o-ring. So dia tidak boleh ada makan permukaan sini. Nah, jadi kalau dia calar dia akan lalu pressure leak di sini. Dia oil pump itu tidak kuat tekan minyak pergi komponen-komponen lain. Oke. So saya tengok yang berkarat tadi ini dia punya kali. Nah. Alright. So kita simpan balik yang asal sini. Yang dia tukar yang ini di sini. Alright. Jadi kita akan beralih ke part yang seterusnya. Yaitu part bahagian dia punya mangkok-mangkok ayun. Oke, mangkok-mangkok ayun yang inilah. Nah, ini kita tengok dia punya apa namanya mangkok-mangkok dalam nih. Kita tengok tiada juga pecah. Kadang ada peri di sini kita tengok. Kameramen main peranan oke. Dan ini ada hangus sedikit tapi tidak ada juga faktor apa-apa. So dia punya apa namanya bahagian dalaman mangkok-mangkok ayunnya tiada juga isu. Alright. So seterusnya kita akan letak sini sebab kita mau pisah mana yang sudah mana yang belum. Oke, seterusnya kita akan masuk ke planetary gear set. Oke. Alright, planetary gear set kita tengok. Ini namanya sun gear. Dia akan pusing beginilah. Sun gear. Ini sun gear. Yang ini namanya one way bearing. Dia boleh jalan satu hala saja, tidak boleh reverse. Dia boleh jalan satu hala saja begini. Dia tidak boleh begini. Tujuannya ini adalah untuk inilah yang namanya reverse di sini berlaku. Dia tahan itu apa namanya planet ring gear ataupun sun gear. Ini dia tahan. Ini namanya sun gear, di dalam ini namanya pinion gear, yang di luar ini namanya ring gear. Yang di hujung ini namanya planet carrier. Oke, jadi kalau kita nampak giginya ini tidak ada juga cipek, tidak ada juga pecah, tidak ada juga rusak. So planet ini fungsinya planetary gear set ini fungsinya satu adalah menaikkan torque. Yang kedua untuk mengubah hala, reverse ke apa maju kena melalui ini. Kalau tidak dia tidak boleh reverse kereta. So melalui sini mana yang ditahan, mana yang jalan. Jadi ini penting. Jadi kalau one way bearing masalah pun macam mana mau reverse? Sebab dia boleh satu hala saja nih. Oke. Jadi untuk jadi reverse dia perlu tahan planet carrier. Dia tahan planet carrier. Ring gear jadi pusing. Dia akan jadi torque jadi rendah. Contoh kalau kita pusing gini, kita pusing begini, planet carrier akan pusing, itu gear laju ataupun overdrive. Tapi kalau kita kita tahan di sini, ring gear kita pusing, dia akan terbalik arah. Begitu, terbalik arahnya. Jadi planet carrier pula planetary gear set ini dia ada sun gear, pinion gear, planet carrier dan juga one way bearing. So kalau kita tengok sini tiada yang rusak. Tiada juga pecah. Selalunya kita jumpa ada yang pecah ya. Ada yang pecah. Alright. Soalan seterusnya. Oke, soalan seterusnya kita akan tengok sun gear. Ini dia punya ring gear. Sorry, ini dia punya ring gear. Nah, nih. Tiada juga pecah ya. Oke. Tiada juga lus-lus kah? Ada sedikit-sedikit kah? Oke juga. So, seterusnya kita tengok di manakah masalah benda ini. Oke, ini body bulb sudah kita tengok baru juga. Kita sudah uji dia punya solenoid. Semua ini oke. So, kita letak sini. Dan seterusnya kita tengok differential. Sebelum kita tengok, ini differential. Ini yang pergi drive shaft kiri, drive shaft kanan. Ini differential sambung dengan final gear yang tadi itu. Alright. Tiada juga cipe-cipe ya. Ini namanya open axle lah. Tahan sini sana pusing, tahan sana sini pusing. Ini namanya open axle. Differential jenis open bukan LSD. Oke, soalan seterusnya perbahasannya di mana masalah di kereta sebenarnya gear 3 stuck. Ya, kita tengok sini. Kameramen sebelah sana. Kita akan tengok masalah utama kereta ini adalah di bagian clutch dia. Kita tengok bagian clutchnya hangus. Bagian gear ini bagian gear 3 4 di sini semuanya. Nampak nih hancur. Ini soalnya kenapa nih? Apa nih? Ini hangus hitam legam. Sepatutnya kalau clutch yang bagus, dia mesti warna coklat begini. Tidak boleh terbakar. So ini terbakar hitam dan dimakan oleh clutch steelnya makan, clutch padnya pun habis. Nampak nih tinggal besi. Betul? Tiada sudah nih. Ini namanya clutch pad. Macam clutch Lenin juga kalau manual. Cuma dia kecil-kecil lah macam clutch motor. Apa nih? Habis dimakan. Angus. Tinggal besi. Ini memang besi. Ini memang besi. Tapi clutchnya habis jadi tinggal tambahlah jadi besi ini. Ini sudahlah hitam, tidak ada lagi. Tidak ada sudah clutchnya. Jadi berlaku masalah di bagian gear 4. Tidak mau tukar gear 3, gear 4 pun daripada sini juga. Ya, dia duduk di mana? Di sini.
di bagian dia punya ice cream. Tengok ice creamnya hitam lega macam Negro sudah ini. Nampak? Nih, dia duduk dalam sini. Jadi inilah masalahnya kenapa tidak mau tukar, dan di sini ada piston dia. Saya tidak tahu dia ada ganti ke piston. Ini piston pun hangus oh. Tuh hangus, kameramen kasih fokus. Ini pun sudah hangus, dia punya mangkuk ayun nih. Hangus sudah dia punya es krim. Ini pun hangus. Ini lagi lah hangus sebab dia ini barang piston ini untuk tekan keluar masuk. Untuk tekan nih clutch. Tapi dia tekan tidak mungkin terlampau rata, ataupun mungkin masalah minyak tidak sampai, ataupun ada faktor-faktor lain. So gear 3 dan 4 terganggu akibat ini. So ini hangus, gear 3, gear 1-nya tidak ada. Gear 2 pun tidak ada. Jadi kalau ikut normal, gear 1 mesti mula-mula jalan mesti gear 1. Ini spring dia di dalam sini. Jadi kesimpulannya kena ganti dua-dua piston, ganti clutch steel dan juga clutch pad. Yang lain-lain punya clutch masih, tengok dulu. Masih ini oke, yang ini hangus sedikit. Macam minyak ada masalah lah di kereta, mungkin oil pump masalah. Jadi kalau kita kena cek oil pumpnya, yang bagus punya seperti ini coklat. Cameraman fokus di mana ini? Ini clutch pad yang bagus. Clutch pad yang tidak bagus dia hitam. Dia hitam itu mana terbakar, dia slip. Boleh lah. Ya. Tapi tidak seteruk yang inilah hitam, betul. Makan nih, nampak? Alright. Terusnya kita tengok piston. Oke, semua oke. So kita tengok kelasnya lain. Oke. Tapi walaupun dia oke, kita ganti semuanya nih. Spring. Oke, tiada juga patah. Alright. Jadi yang masalah sekarang puncanya adalah kita akan suspek itu oil pump juga. Dan juga kita akan suspek dia punya ice cream. Ice cream punya kelas ini kita ganti. Piston ice creamnya kita ganti, ada dua dalam nih. Dia duduk ini macam. Nih. Yang turun naik itu ini. Ini pun kita ganti satu set. Ini apa? Forward. Ini. Yang ini nih adalah reverse clutch. Di sana adalah piston seal reverse. Coba ambil sana. Bukan. Yang bulat tuh. Itu. Itu. Ini. Kalau kita nampak dia tukar tidak ada jauh koyak. Yang asal dia ganti pun sama juga tidak koyak. Coba ambil. Tiada koyak. Pun ini aku rasa pun tiada koyak. Nampak kameramen? Tiada koyak. Tepi tiada koyak. Sini pun tiada koyak. Ini pun yang baru dia ganti pun tiada koyak. Kenapa reverse piston tuh jadi sentap? Jawabannya ada di sini. Ini namanya reverse clutch. Dia duduk di mana? Dia duduk dalam mangkuk ayun nih. Direct drum. Coba ambil itu mangkuk ayun sana tuh. Tuh, besar. Dia duduk di sini. Dia duduk di sini. Ini di dalam kan sudah saya bilang tadi lubang nih. Ada forward, ada reverse. Yang di dalam mangkuknya ini adalah reverse nih, mangkuk satu. Yang di luar ini forward. Jadi reverse-nya ada dua keping siap kelasnya. Sebab itu kereta auto, kau jangan main gear reverse. Sebab dia punya kelas hanya dua aja. Ini kelas dia. Ini besi. Ini kelasnya dua aja. Nah, sudahlah. Dua angus. Angus lagi, hitam lagi. Jadi kelasnya memang akan masalah bagian reverse. Disinilah puncak kenapa reverse tuh sentap dan lambat, berlaku slip. Sebab itu kalau gear auto kau jangan main gear reverse. Ya bukan macam manual. Gear reverse pakai gigi. Kalau ini pakai kelas, dua keping aja kelasnya, nampak? Dia duduk di sini, dua keping nih. Duduk di sini. Dua keping ini duduk di sini aja. Jadi kalau kau main reverse itu gear auto rusak sebab kelasnya dua biji aja. Kalau forward, ini forward. Yang ke depan di mangkok yang sama. Forward di mana gear D lah. Gear D tengok kelasnya ada berapa. Oke, forward 1. 2 hitam juga lah, terbakar juga. Kameramen jangan terlampau jauh. Kasih tengok flashnya. Oke, 2. 3, ada 4 kelasnya kalau forward. Forward kelas ada 4. Nampak? Ini yang lain yang begini gini adalah besi lah. 4. Betul? Tuh. Kejawat. Kita kasih asin dulu. Kelas steel dengan kelas pad. Oke. Ini forward kelas. Dia duduk di mana? Dia duduk di sini juga. Di dalam. Di dalam sini. Ini forward. Yang dua keping itu reverse tadi nih. Dua keping nih. Nampak? Tuh. Hitam dan kelas steelnya pun kena ganti. Nampak? Habis calar. Kameramen boleh nampak tadi punya calar tuh. Ini nampak calar. Tuh. Kalau yang bagus punya kelas steel, dia tidak boleh calar begini. Ya. Dia mesti cantik-cantik begini. Ini baru cantik namanya, tidak calar. Tapi di kalangan kelas steel ada yang calar. Macam ini cantik. Kalau yang ini, apa cantik kalau begini nih. Nampak? Perbezaan dia. Nah, tuh calar tuh. Ini halus. Ini calar. Kena makan oleh kelas pad dia. Oke, jelas So, kesimpulannya adalah, kenapa forward, walaupun dia tidak sentap, forward sebab memang kelasnya oke. Oke, tetapi masalahnya sekarang adalah dia gear 3. Kalau kita manual pun gear 3 start, berderum tuh kereta berat.
Jadi kenapa dia jadi begitu? Boleh jadi itu tadi jawabannya di ice cream tadi nih, gear 3 4 di sini. Ya. Nih. Gear 4-nya di sini atau gear 3-nya. Proses mau naik pergi gear 4 di sini. Tapi proses 1 2 berlaku juga bagian mungkin ada gangguan dari segi dia punya solenoid barangkali. Kita akan tengok ada berlaku pressure leak ke tidak. Jadi kesimpulan daripada cerita ini, forward ini kita akan ganti balik. Sebab direct drum makan walaupun baru dia tukar, tidak tahu lah dia tukar ke tidak, mungkin dia tukar lah. Ya, tetapi kalau kita tukar yang ini, dia punya fiber o-ring itu tajam, dia makan balik. Jadi sekarang ini kita tengok. Alright, kesimpulan terakhir adalah yang kita mau tengok tiada sudah, planetary gasket sudah kita bahas. Ya, dan saya rasa itu saja. Kesimpulannya nanti adalah part 2, kita tengok adakah kereta ini berjalan dengan normal ataupun tidak. Oke? Jadi itu saja daripada saya. Insyaallah semoga konten-konten seperti ini memberi manfaat. Tetapi bagi saya, kereta ini dianggarkan kerugian dia bobol tempat lain mungkin dianggarkan dekat mencecah 7K. Pasal dia ganti body bulb, direct drum, torque converter 1 biji, oil pump, semua dia gantilah. Tidak tahulah dia ganti betul-betulkah alam-alam, tapi tengok memang ada dia gantilah barangkali ya. Tetapi dia makan balik. So yang lain-lain saya tengok tiada juga isu. Cuma banyaklah kelasnya yang hangus. Ya, forward dengan reverse hangus. Ini forward, ini reverse. Oke? Untuk piston-piston semua dalam ini oke juga. Cuma kena gantilah. Alright, itu saja untuk hari ini. Ya, jadi kameramen tengok saya. Jadi daripada ini itu saja. Jika konten-konten seperti ini menarik, jangan lupa subscribe, like ataupun share. Kita nantikan part 2, mudah-mudahan kereta ini tidak termenung dan pertukaran gear normal dari 1, 2, 3 dan 4. Kalau stop, patutnya gear 1. Ini kita stop begini dia gear 3 mula-mula. Macam dalam video tadi gear 3 dia start. Memang dia berat. So itu saja untuk hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di live akan datang. Oke. Kalau rasa konten begini ada mau komen, boleh komen. Mungkin Anda pengguna kendaraan beza. Tapi yang paling penting, jangan lupa subscribe ataupun share dengan kawan-kawan kita. Mudah-mudahan ilmu ini bermanfaat dan berpanjangan. Sebab kita share dia akan berpanjangan lah. Banyak orang akan tahu. Tapi jangan komen, jangan condemn. Kalau condemn saya blok itu account. Alright, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you. Bye-bye.